Parti Islam Semalaysia PAS menyatakan kesediaan untuk menghadapi sebarang kemungkinan termasuklah mendepani Pilihan Raya Negeri PRN Melaka jika ia dilaksanakan nanti. Presiden PAS Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang berkata, sebagai langkah persediaan, satu Jawatankuasa Induk PRN Melaka yang dipengerusikan oleh Naib Presiden PAS Yang Amat Berhormat Datuk Seri Dr. Ahmad Samsuri Mohtar telah ditubuhkan. Tambahnya, jawatankuasa itu akan turut dibantu oleh Jabatan Pilihan Raya PAS Pusat dan Badan Perhubungan PAS Negeri Melaka bagi merangka strategi menghadapi PRN tersebut. Pernyataan itu dibuat melalui satu kenyataan media yang bertarikh 6 Oktober 2021. Rakyat Melaka, terutama ahli PAS Melaka serta Bersatu dan UMNO, perlu bertenang dan bersabar di samping mengambil langkah sewajarnya bagi menangani isu pembubaran Dewan Undangan Negeri Dun Melaka dengan cermat dan teliti. Pesuruh Jaya PAS Negeri Melaka, Datuk Kamarudin Siddiq berkata, sudah sampai masanya parti-parti besar Melayu lebih serius dalam perpaduan dan semangat keluarga Malaysia supaya tidak berpecah belah. Oleh itu, beliau berharap agar semua pihak melakukan gencatan politik dan memberikan tumpuan kepada penyelesaian masalah utama rakyat iaitu COVID-19 dan ekonomi. Jelasnya, apa yang penting adalah mendengar keluhan dan kebimbangan rakyat terhadap krisis politik yang tidak berkesudahan terutama ketika negara masih dilanda pandemik. Dalam pada itu, Perikatan Nasional Melaka menerusi satu kenyataan media yang dikeluarkan pada 6 Oktober 2021 menyatakan pendirian untuk memberi fokus kepada usaha-usaha memulihkan negara dan negeri Melaka keluar daripada pandemik COVID-19. PN Melaka turut meluahkan kekecewaan dan kekesalan atas krisis politik yang berlaku dan bersependapat bahawa ketika ini bukanlah masa yang sesuai untuk diadakan pilihan raya negeri. Namun, bagi menghormati proses demokrasi perlembagaan Negeri Melaka dan keputusan yang dibuat oleh Yang di-Pertua Negeri Melaka, PN Melaka akan menyertai pilihan raya negeri itu pada tarikh yang akan ditentukan nanti. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob ketika ditanya berkenaan situasi di Melaka berkata, beliau percaya bahawa Suruhanjaya Pilihan Raya SPR akan adakan prosedur operasi standard SOP yang ketat jika pilihan raya negeri tersebut diadakan. Terdahulu, Dun Melaka dibubarkan atas perkenan Yang di-Pertua Negeri Tun Muhammad Ali Rustam pada 4 Oktober lalu setelah 4 ahli Dewan Undangan Negeri mengumumkan hilang kepercayaan serta menarik sokongan terhadap Ketua Menteri Melaka, Datuk Seri Sulaiman Mat Ali.